Kalang Warisan yang terletak di kampung Pulau Manis, Serada merupakan satu destinasi pelancongan yang telah dibuka pada 5 Mac 2021. Memandangkan kerajaan Malaysia masih menjalankan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP, Jawatan Kuasa Tindakan Pelancongan Kalang Warisan turut melakukan SOP bagi mengawal penularan COVID-19 dengan memastikan pengunjung memakai topeng muka face mask ketika berada di daratan Kalang Warisan. Pelbagai aktiviti air dan darat disediakan, antaranya berkayak, menaiki bot, basikal air, banana boat dan memanah dengan bayaran RM5 bagi tempoh setengah jam. Bagi memastikan keselamatan pengunjung, Jawatan Kuasa Tindakan Pelancongan Kalang Warisan juga menyediakan jaket keselamatan dan setiap aktiviti air diwajibkan memakai jaket keselamatan. Kalang Warisan yang beroperasi jam 8 pagi hingga 6.30 petang setiap hari turut menurut menyediakan tapak perkhemahan dan gerai jualan. Tambahannya, orang ramai berpeluang menikmati hidangan Nasi Tenon yang dilengkapi dengan 2 lauk pilihan iaitu patin, masak tempoyak dan singgang budu yang dijual dengan harga yang berpatutan. Parking kereta yang luas disediakan untuk pengunjung. Datanglah beramai-ramai bersama keluarga anda. Membawa anak anda memandi-manda di sini.